Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Adin. Untuk segmen Sahih or Not yang pertama kali ni, saya akan review sebuah filem ataupun siri Netflix yang tengah viral sekarang, iaitu Messiah. Saya tak bercadang untuk review dia punya jalan cerita, plot. Tu korang kena tengok sendirilah. Saya akan lebih fokus dekat teks ataupun skrip yang Messiah tu sebutkan, dan kita akan compare adakah ia bertepatan dengan nas-nas syarak. So, let's check it out. Mula-mula kita kena tahu dulu apa maksud Al-Masih, sebab ada yang keliru kenapa Nabi Isa dan juga Dajjal berkongsi gelar yang sama. Ulama berbeza pendapat tentang maksud Al-Masih. Yang pertama, Al-Masih ni maksudnya orang yang banyak mengembara, dan yang kedua, orang yang mempunyai sentuhan ajaib ataupun berkah. Dan kedua ini memang ada pada Nabi Isa. Dan maksud lain bagi Al-Masih ialah orang yang mamsuh, terhapus sebelah mukanya ataupun penglihatannya, dan inilah yang digelarkan kepada Dajjal. Jadi ada dua perbezaan besar antara Dajjal dan juga Nabi Isa. So korang kena pandai bezakanlah. Al-Masih Nabi Isa dengan Al-Masih Dajjal adalah dua perkataan yang membawa maksud yang berbeza sebenarnya dari segi makna, tapi berkongsi lafaz yang sama, Al-Masih. Sebab tu ada ungkapan yang disebutkan oleh para ulama, innal masiha yaqtulul masih. Sesungguhnya Al-Masih nanti akan membunuh Al-Masih. Al-Masih yang pertama yang merujuk pada Nabi Isa akan membunuh Al-Masih yang kedua, iaitu Dajjal. Kitab lahum fid dunya khizy wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin walil kafirin 'adabun mahin. لك أنت في الدنيا خزي ومن فراق شيطان ترقرتك چشم يا شيطان نگا کردم. Kemunculan pertama dia pun dah tak cantik sebab dia ada buat kesalahan dalam bacaan ayat Al-Quran. Dia menggabungkan dua ayat yang berbeza dalam satu ayat tau. Pertama ayat ke-114 surah Al-Baqarah, kemudian dia terus gabung dengan ayat ke-90 surah Al-Baqarah. Dua ayat ni ayat yang berbeza sebenarnya. Pertama tentang kemurkaan Allah terhadap orang Yahudi. Ayat 114 tu tentang kemurkaan Allah terhadap kaum kafir musyrikin yang menghalang para sahabat Nabi untuk melakukan umrah dan juga haji. So, obvious lah mistake kat sini. Mistake yang pertama. إذا بحثت عن الحقيقة فقد تجد الراحة. إذا بحثت عن الراحة فلن تجد الحقيقة أبدا. ليش عم تقتبس من كافر؟ مين أنت لا تحكم على أي حدا إنه كافر؟ Dit il en lui hebo. Qui? Tu yo pour mieux. Originally. Pour moi. Ramat Gan, Jérusalem. Why? You human Palestinian. Oh, you're not. So you're Jewish. Originally. Originally. And now you're what? I'm with God. Messiah ni dia mengaku yang dia memang berasal daripada kaum Yahudi. And seperti yang kita tahu, Nabi Isa pun memang salah seorang Nabi dalam kalangan Bani Israel ataupun Yahudi. Dajjal tidak disebutkan dalam mana-mana hadis asal usulnya. Tapi problem dia start dekat next clip ni. What are you doing in Syria? Delivering a message. A message from who? My father. And who is your father? Neem Hazman Nida. Why not save me the fucking suspense and just reveal it now? Because of Iran. It's not time. Who told you my name? أفي خلط صحيح لهجي لي تشمخة. أتام سيفة شلابش. Scene ni memang problem sebab watak Messiah tu dia mengaku yang dia ada ayah. Sedangkan seperti mana yang kita sedia maklum, Nabi Isa dilahirkan tanpa bapa. Nabi Isa tak ada ayah. So, GG habis kat sini. Kalau watak ni claim dia as a Nabi Isa, memang sangat-sangat larilah dalam teks agama kita. التاريخ انتهى. الكتب المقدسة بتقول إنه بيوم الحساب رح تتعلى الموازين على هاي أقواس وتزين كل الأرواح. طيب
Yesayah itu mengatakan bahawa di hari pengadilan nanti, mizan timbangan neraca amalan akan diletakkan di gerbang ini. Okey, fakta ni tidak betul sebab tidak ada satu nas pun yang jelas menyebutkan di mana mizan itu diletakkan. Dakwaan Mesiah tu ditemukan dalam buku Contested Holiness dan kemungkinan besar buku inilah yang menjadi rujukan penulis skrip untuk membuat dakwaan bahawa timbangan mizan umat Islam akan diletakkan di gerbang ini, sedangkan dalam hadis ataupun dalam ayat Al-Quran tidak disebutkan dengan jelas di mana kedudukan sebenar neraca mizan. Jadi fakta ini tak betul. اليوم انقضى التاريخ انتهى هذا كلام ما ممكن نتحمله. بس هو عم بعطي طاقة جديدة لقضيتنا يا شيخ، وحط إسرائيل تحت ضغط كبير. هو أعطى صوت لقضيتنا. هو عم بحرف كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه هرطقة. هو كافر مش نبي. بس بيقولوا بين بالشام ولابس روب أصفر زي ما مكتوب بالنصوص. أي حدا ممكن يلبس روب أصفر. Sini menarik sebab ada discussion antara ulama di Palestin, adakah lelaki itu benar-benar Nabi Isa? Sebab disebutkan dalam hadis riwayat Abu Daud bahawa Nabi Isa akan muncul dalam keadaan memakai baju yang berwarna sedikit kuning ataupun kekuningan. Teks tu memang ada, memang valid dalam riwayat Abu Daud. Mesiah dalam cerita ni pun muncul waktu di Syam dalam keadaan memakai baju yang kuning. Tetapi ada fakta lain. Dalam hadis riwayat Ibnu Majah disebutkan bahawa Nabi Isa turun ketika mana Imam Mahdi dan juga kaum muslimin sedang ingin menunaikan solat subuh. Nabi Isa turun pada waktu subuh, sedangkan dalam cerita ni Mesiah tu turun ataupun muncul ketika di siang hari. Jadi dua fakta yang sangat berbeza dengan teks agama kita. You're looking for the wrong things. Vidor Shea Adonai lo yachseru chol tov. Who taught you Hebrew? My father. You're trying to tell me you're Jewish? It follows the mother's line. Mr. Massey, if I may, can you tell the court what you're doing in this video? Well, it's hard to tell, but what I can tell you is that you're not praying, at least not like a Muslim. As I'm sure the court is aware, Muslims observe 5 formal prayers a day. You didn't stand up and face Mecca even once. So how can the Respondents' Council argue that Mr. Massey can't be removed to Israel for fears of persecution for his religion if he doesn't practice that religion? Objection, Your Honor. The prosecution is testifying, not questioning my Mr. witness. Massey, what religion are you? You are not to question my client. I walk with all men. Sini jadi bukti yang lain bahawa Mesiah dalam cerita ni bukanlah Nabi Isa, sebab dia pertama sekali dia tak menunaikan solat langsung sepanjang dia dalam tahanan, sedangkan Nabi Isa AS akan mengikut syariat Nabi Muhammad SAW. So of course Nabi Isa akan menunaikan solat, sedangkan Mesiah dalam cerita ni langsung tak menunaikan solat. Tak ada satu scene pun menunjukkan dia solat. Nabi Isa nanti tidak membawa syariat yang baru. Nabi Isa akan menghukum, membuat keputusan dan juga mengikut syariat Nabi Muhammad SAW berdasarkan Al-Quran dan juga hadis yang telah disebutkan dalam hadis riwayat Muslim. Isu Nabi Isa mengikut syariat Nabi Muhammad ni sebenarnya telah diputuskan secara ijma' oleh para ulama' sebagaimana yang telah disebutkan oleh Imam As-Safarini dalam Lawami' Al-Anwar. Kalau nak kata Mesiah dalam cerita ni Imam Mahdi sekalipun tak betul, sebab Imam Mahdi yang akan jadi pemimpin umat Islam dan juga pemimpin solat. So Imam Mahdi pun bukan, Nabi Isa pun bukan, so tak tahulah siapa dia ni. Are you the Messiah? I am a message. Now answer the question. Are you the Messiah? I am here to bring about the world to come. Himself, Yusuf the Magnificent. Can you imagine? Magnificent. He was proud and cruel. Put us to work from the very beginning. Pulled us from school. Beat us. But he also taught us everything he knew. English, books, the art of illusion. Uncle Yusuf was a magician, a master, and we were his apprentices.
The trick is not so much the mechanics of it. That's just practice. The real trick is making you believe. Scene ni menceritakan tentang abang kepada Mesiah tu. Dia cerita tentang latar belakang hidup mereka berdua. Dibesarkan oleh pakcik mereka seorang ahli silat mata. Sedangkan kita tahu Nabi Isa ataupun Imam Mahdi bukan ahli silat mata. So, fakta yang sangat salah di sini. Dalam cerita ni memang ada beberapa scene yang menunjukkan seolah-olah Mesiah ni seperti Nabi Isa AS yang mempunyai sentuhan ajaib. Dia dalam cerita ni menghidupkan orang yang mati 2 kali. Kemudian dia mampu berjalan di atas air dan beberapa lagi scene yang menunjukkan seolah-olah dia mempunyai mukjizat. Imam Al-Laith bin Sa'ad, seorang ulama, seorang imam yang besar di Mesir. Beliau sezaman dengan Imam Malik bin Anas di Madinah. Pernah mengatakan bahawa jika kita nampak seseorang berjalan di atas air, janganlah kita terus menganggap dia itu wali Allah sebelum kita menimbangnya atau sebelum kita melihat amalan dia adakah selari dengan Al-Quran dan Sunnah. Dan bila tibanya zaman Imam Asy-Syafi'i, orang mengungkapkan kembali perkataan Imam Al-Laith bin Sa'ad tu, Imam Asy-Syafi'i bahkan menambahkan setakat kalau engkau nampak orang berjalan di atas air, bahkan seandainya orang itu terbang di atas udara sekalipun, namun perkataan atau perbuatannya tak selari dengan Al-Quran dan Sunnah, maka janganlah engkau tertipu dengannya dan janganlah engkau terpedaya dengannya. So kita kena check dulu adakah perbuatan dan perkataan dia selari dengan Al-Quran dan Sunnah, barulah kita boleh percaya. Jangan setakat dia jalan atas air, dia menghidupkan orang mati dan berbagai lagi perkara-perkara ajaib, terus kita percaya yang dia itu Imam Mahdi ataupun Nabi Isa AS. Okey, ada yang cakap filem ni nak memburukkan Imam Mahdi sebab nama pelakon utama dia tu Mehdi. Okey, seperti yang kita sedia maklum, Imam Mahdi berasal daripada keturunan Rasulullah SAW. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Tirmizi, Imam Mahdi ni imam yang mempunyai nama yang sama dengan Rasulullah, iaitu Muhammad bin Abdullah. Jadi untuk kita kaitkan nama pelakon Mehdi ni dengan Imam Al-Mahdi, nampak macam sedikit tak kena lah. So as a short conclusion, cerita ni macam ada sedikit, nak kata sedikit tu tak sikit sangat lah, banyak juga part-part yang agak menyeleweng, yang salah ataupun bercanggah dengan teks-teks ataupun nas syarak. So overall cerita ni mungkin akan menimbulkan salah faham yang besar bagi setengah orang yang tak tahu tentang teks-teks berkaitan dengan Imam Mahdi dan juga Nabi Isa. So korang kena careful lah bila menonton cerita ni, anggap as a entertainment pun. As a entertainment, cerita ni tak best. To be honest, cerita ni tak best langsung sebenarnya. Dia jalan cerita memang slow, memang hamba gila, sendu teruk lah. So as a entertainment pun macam okay macam tu lah. So tak tahu lah, kalau korang suka cerita-cerita slow macam ni, lembab macam ni, korang nak tengok lah. Tapi saya tengok as a research purpose. Memang betul lah ada yang berkaitan dengan nas-nas syarak yang agak bercanggah dengan apa yang kita imani, apa yang kita ketahui. And as a entertainment, to be honest, memang ke laut lah cerita ni, tak best lah. Tak payah tengok pun tak apalah. So semuanya terserah kepada korang lah untuk menilai dengan lebih lanjut. Okey, setakat itu saja review yang sempat saya kongsikan. Sebarang salah dan kurang, saya mohon maaf. Terima kasih sebab korang semua dah tengok, dan jangan lupa untuk subscribe. InsyaAllah saya akan lebih banyak lagi berkongsi perkongsian yang macam ni. InsyaAllah sama-sama kita doakan dan tengok macam mana. Kalau saya mampu, saya larat, InsyaAllah saya akan cuba yang lebih baik. Okay, so jangan lupa subscribe. Terima kasih sebab dah menyokong. Bye.